Pasti alhamdulillah lah, persembahan yang dengan Tajikistan bermula dengan bagus, kemenangan yang besar diperoleh di pasukan kita. Itu dengan pasukan yang dengan Thailand kita boleh menang sebenarnya, tapi disebabkan kena kad merah pada babak kedua. Lepas tu macam game tu dah kurang sikit lah sebab tak cukup orang, dia orang pun tengah naikkan semangat. Lepas tu masa apa kena kad merah tu, game nampak ni lah, tapi kita still boleh pegang game tu. Lepas tu nampak ni tidak ada rezeki yang untuk menang dia tu. InsyaAllah perbaiki lawan Jepun untuk layak ke quarter final. Kawan, sekarang pertandingan ni saya tengok boleh bangkit lah daripada kalahan tu untuk temu Jepun. Tak ada masalah yang besar dalam team ni sampai kalah dengan Thailand. So ni keadaan Lokman macam mana? Keadaan Lokman agak berat sikit lah untuk bahagian attacking kan. So tak apa, kita ada player penyerang yang sebagus macam Lokman pun ada, insyaAllah boleh buat macam Lokman. Ada. Bagi saya, team Jepun sama-sama naik dengan kita. InsyaAllah kita boleh menang. Dengan permainan diorang pun tengok boleh menang lah. InsyaAllah.